Okey, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okey, ini ada tu kita okey. Okey. Minta maaf lah saya pegang pakai tangan. Stand patah. Stand patah pula kan. Badan musuh terpijak kan. Itulah. Okey, tak apalah. Okey. Sekarang ni ada satu rawatan, okey. Datang daripada mana? Daripada Sungai Besi okey. Okey. Sebelum tu share. Sebelum tu share rawatan alternatif Al-Falaq dan subscribe lah di YouTube YouTube rawatan alternatif Al-Falaq, subscribe banyak okey, boleh share lah insya-Allah. Saya akan bantu mana yang termampu sajalah okey. Semuanya atas izin Allah Yang hebat tu Allah, kita manusia biasa tak ada apa-apa Kita manusia biasa ni hanya kosong saja. Jangan anggap kita ni hebat hanya Allah saja yang hebat okey. Dan sakit ni saya dipahamkan makcik ni dia dah batuk selama 3 tahun Dia dah batuk selama 3 tahun. Doktor pun ambil sampel, dah ambil darah dah ambil sampel kahak semua. Doktor pun blur. Doktor pening kan. Apa pula masalah ini Doktor pun dapat cari punca okey. So makcik ni pun dah cerita tadi apa masalah dia kena batuk tu. Adalah sejarah dia di belakang cerita lah Cuma sejarah tu kita tak cerita lah okey. Cuma kita pulihkanlah makcik ni pada segala gangguan yang ada lah. Semua mudah-mudahan atas izin Allah jadi pulih seperti sedia kala okey, baik. Okey, kita pas pada admin okey. Okey. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Sallallahu alaihi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Sallallahu alaihi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Sallallahu alaihi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Subhanallah alhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar. Subhanallah alhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar. Subhanallah alhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar. La hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. La hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. La hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يعوده حفظهما وهو العلي العظيم.
ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم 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 الله أكبر الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله أكبر الله أكبر لا حول لا إله الله أكبر اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد الله أكبر الله أكبر الله أكبر أعوذ بالله Sinar gegar sinar gegar saya masuk dalam tubuh ni. Ni ada ada benda numpang tubuh ni. Bagi gegar sikit bagi gegar. A'udzu billahi minasyaitonir bismillahirrahmanirrahim. Kalau ada saya kata ada. Kalau tak ada saya tak ada. Ni ada. Allahumma shalli ala sayyidina la ilaha illallah. Allahu akbar Allahu akbar. A'udzu billahi minasyaitonir. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم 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 الله أكبر الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله. Wahai makhluk yang ada dalam tubuh ini, wahai makhluk yang ada dalam tubuh ini, tidak perlu engkau bersembunyi dariku. Tunjukkan dirimu, gunakan suaranya, gunakan mulutnya, berbicara denganku baik-baik. Aku tidak akan menyakitimu. Berbicara denganku baik-baik. Buka mulutnya, gunakan suaranya, berbicara denganku baik-baik. Kenapa engkau mengganggu tubuh ini? Wahai makhluk kawal tubuh ini, bicara denganku saja. Kenapa mengganggu tubuh ini? Engkau mau apa sebenarnya? Menurut akan kubukakan. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wasallam. Allahumma shalli ala sayyidina. Telah bukakan mulutnya. Kenapa engkau mengganggu tubuh ini? Bicara aku baik-baik. Tidak suka tubuh ini? Wahai makhluk, aku berbicara. Kalau engkau tak mau bicara dengan aku, engkau akan kumusnahkan. Itu saja. Aku tidak kira engkau siapa. Kenapa mengganggu tubuh ini? Engkau dihantar. Engkau dihantar bukan? Ya. Sekarang sudah menunggu jasi ya. Disuruh buka kepala dia. Ya benar. Adakah engkau dihantar? Ya. Dia mengaku dia dihantar ya. Engkau dihantar untuk apa? Untuk mengganggu tubuh ini. Betul atau tidak? Ya. Baik. So, reaksinya dia ambil sekarang dimulakan dengan dia. Itu batuknya sakit, batuknya tidak sembuh, engkau yang lakukan. Ya.
Pukul sebelah kepala ya. Engkau yang buat. Ya. Engkau tahu bisa dia tekaknya. Supaya dia tu boleh makan. Betul. Engkau nak buat tubuh ni sakit, betul. Tapi engkau tidak mampu. Sebab bukan kau yang berkuasa, hanya Allah saja yang berkuasa. Dan engkau duduk di tekak sana. Betul atau tidak? Engkau masuk melalui makanan bukan? Betul. Sewaktu tubuh ini sedang membuat kenduri anaknya dan engkau masuk ke dalam makanannya, betul? Itu yang telah diarahkan kepada engkau, betul? Ya. Dan kau tidak boleh bersembunyi dariku. Apa yang kau lakukan, aku tahu ya. Tuan kau suka buat apa lagi yang tubuh ni? Ni sihir ya, sihir ya. Jadi antara akal tersebut tentulah ya, ada sejarah dia. Saya tak cerita lah ya. Dan anaknya, apa yang kulihat di sini, anaknya pun ada gangguan, betul? Anak perempuannya, betul? Anak perempuannya seringkali sakit perut, seringkali mual-mual. Dan anaknya ada masa-masanya dalam ketakutan. Adakah tuan kau juga yang lakukan? Betul atau tidak? Tujuannya supaya anaknya berpisah dengan suaminya, betul? Kan eh? Subhanallah. Inilah zaman sekarang. Zaman sekarang orang menggunakan cara-cara halus ya. Tak puas hati, cara halus. Tak puas hati je halus, itulah kerja. Itu cara paling senang. Kadang pada depan kau tangkap kan. Ni dia tak nampak. Engkau selalu memainkan mimpinya, betul? Engkau selalu mengganggu emosinya. Dan bermacam-macam lagi telah kau lakukan, betul? Baiklah. Disebabkan kau ni hanya dihantar, betul? Tuan kau hantar kau bukan? Orang yang tidak puas hati itu mengupah tuan kau, betul? Orang itu membayar tuan kau dan tuan kau bekerja, betul? Dan tuan kau mengarahkan kau supaya datang ke tubuh ini, betul? Engkau hanya jin suruhan saja. Baiklah. Disebabkan kau ni jin suruhan, engkau ni hanya mendengar perintah, maknanya engkau aku tidak akan apa-apa kan. Suka bekerja macam ni? Engkau suka bekerja macam ni? Oh, dia suka bekerja macam ni ya? Oh, ajar orang jin. Engkau suka bekerja macam ni? Suka. Tuan kau pergi makan? Pergi makan? Tuan kau mandi kan kau? Tak mandi ya? Tak mandi. Mana dia mandi ya? Saja seko. Engkau dah lama dengan tuan kau? Lama eh? Sebentar eh. Tuan kau main kau di hutan eh? Betul? Tuan kau ambil kau di hutan. Tuan kau pergi di hutan, dia kutip apa yang di hutan tu lah untuk kegunaan dia. Dan engkau buat penyanyi-nyanyi bukan? Dia kerja bomoh eh? Ya. Mana bomoh-bomoh di luar sana, sudahlah eh. Berhentilah buat kerja-kerja macam ni eh. Tahu? Ingat pada Allah eh. Yang biasa sakit eh. Ya. Dan anda pun dapat dosa eh. Ya, kepada bomoh-bomoh di luar sana eh. Janganlah menganiaya manusia walaupun dia bagi haban yang begitu tinggi ya. Gunakanlah ilmu tu dengan sebaik-baiknya ya. Jangan gunakan ilmu tu ke arah kejahatan. Maka lu fikirlah sendiri ya. Okey.
Yang sakit tengok menderita sakit. Baik. Kau suka dengan Tuhan kau? Suka dengan Tuhan kau? Kau nak kau bebaskan? Nah, sekarang ni engkau terikat dengan Tuhan kau betul? Dan apa Tuhan kau suruh engkau akan buat betul? Okey, baik. Sekarang ni engkau akan kulepaskan daripada Tuhan kau. Dan Tuhan kau tidak boleh menyuruh engkau lagi. Dan Tuhan kau tidak boleh seru engkau lagi. Dan engkau bebas. Nak kata nak? Nak ke tak nak? Oh nak. Oh nak pula. Selalu saya kau macam tu lah. Mana-mana jin suruhan ni, selalunya saya kau macam tu lah. Saya akan bebaskan. Kalau ada separuh jin, dia tak nak buat kerja-kerja macam ni, dia dipaksa, dipanggil. Ada separuh-paruh. Macam ni lah. Engkau dipanggil bukan? So engkau akan dibebaskan. Mau? Mau? Adakah engkau mau aku Islamkan? Kau kafir bukan? Adakah engkau mau aku Islamkan? Tidak mau? Tidak mau aku Islamkan? Baik. Kalau engkau tidak mau aku Islamkan, engkau akan kuhantar ke tempat asalmu semula. Ataupun duduk tempat lain. Nak? Oh, iman. Nak duduk tempat lain. Baiklah. Engkau akan bertempatkan di tempat yang baru. Tempat itu jauh daripada manusia. Di hutan tebal sana. Sebentar. Allah. Pandang ke hadapan. Ada kau nampak hutan itu? Nampak hutan tebal? Nampak. Ya. Engkau masih nampak. Nampak hutan tebal itu? Nampak. Hutan itu adalah jauh daripada manusia. Ya. Dan hutan itu kaum-kaum engkau begitu banyak di sana. Pergi di sana. Duduklah engkau di sana. Dan jangan kau mengganggu manusia-manusia lagi. Ingat, di tempat sana manusia jarang-jarang masuk. Suka tempat itu? Suka tempat itu. Baik. Dan duduklah engkau di sana sehingga hari kiamat. Ingat, kau kafir bukan? Ya. Dan janganlah kau kembali lagi. Dan Tuhan kau tidak akan memanggil kau lagi. Sebelum itu, aku akan memutuskan segala batilan-batilan dengan Tuhan kau. Alhamdulillah. Asyhadu an la ilaha illallah. Allahu Akbar. Cara saya yang pelik. Baik. Sekarang cuba kau lihat. Sekarang kau telah kau bebaskan. Dan sekarang engkau telah bebas. Sekarang kau tengok, engkau tiada lagi pertalian dengan Tuhan kau. Betul atau tidak? Betul, Sekarang kau tak ada apa-apa hubungan dengan Tuhan kau. Betul? Sekarang kau sudah bebas, betul? Baik, suka? Suka. Lepas ni nak buat kajian lagi tak? Lepas ni nak buat kajian lagi tak? Tak nak. Kalau kau buat lagi, kalau kau jumpa kau lagi, kau keluar perkawasan itu, nak asal kau. Nak buat kajian lagi? Tak nak. Nak aku jasa kau? Tak nak. Nak aku sakiti kau? Tak nak. Disebabkan dia ni hanya jin suruhan. Dia disuruh. Ini disuruh. Benda ni disuruh. Benda ni sebenarnya tak nak benda ni. Tapi dah disuruh, dipaksa, dia bagi apuan. Dia nak lah. Melainkan kalau orang tu menggunakan saka dia, kalau orang tu menggunakan apa yang pendamping, itu saya pandang. Tapi ini disuruh. Maknanya yang salah tu semua. Semua salah lah mana berkaitan dengan. Baik. Allah Akbar. Tuan kau lelaki bukan? Tuan kau lelaki bukan? Tuan kau kurus bukan?
Tuan kau kurus-kurus Tuan kau hitam-hitam manis betul. Nampak tu semua dari izin Allah Saya kebetulan Tuan kau ni kan buat benda-benda ni dulu Cuma benda ni dia buat sekali. Dia hantar sekali je. Mana dia tak buat tak kali, hantar sekali je. Selagi benda ni ada dalam tubuh, selagi itulah gangguan-gangguan yang ada di luar ni akan datang. Sebab satu link geng. Benda ni kapi, kalau kapi datang, geng aku ada contoh. Geng aku ada dalam. Sudah akan datang. Itu rumah tu dengar bunyi ada orang berjalan atas rumah. Kadang bunyi gedung-gedung. Kadang bunyi macam-macam benda bunyi lah. Sebenarnya kadang-kadang datang daripada gangguan yang ada pada kita. Baiklah, sudah nak keluar? Kau nak keluar ke mana? Keluar ke mulut boleh? Keluar ke mulut. Boleh tak boleh? Baik, muntahkan saja di mulut Baik. Muntahkan di mulut boleh? Akan kau tarik dekat itu, muntahkan di mulut. Boleh? Dah bersedia? Baik. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. La ilaha illallah. Allahu akbar. Bismillahirrahmanirrahim. La ilaha illallah. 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 Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Wahai makhluk yang berada di kepalanya hingga ke kakinya, dan daripada kakinya hingga ke kepalanya, laluan di mulut sudah dibuka. Semuanya keluar di mulut. Tidak kira gangguan ada di belah mana. Semuanya keluar di mulut. Keluar semuanya. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. La ilaha illallah. Allahu akbar. La ilaha. La hawla wa la quwwata illa billah. La hawla wa la quwwata illa billah. Okay, alhamdulillah semuanya dipermudahkan kan. Mak kata je labu apa? Mencicit pun untuk keluar. Mencicit pun okey. Itulah Okey baik. Semuanya alhamdulillah So benda ni, ada benda ni boleh kita musnahkan. Ada benda ni kadang kau betulkan cara dia dia ikut kita bebaskan dia balik, hantar dapat dia balik. Ada benda tu baru kita boleh Islamkan mana tak Islam tu kita pasalah kita hantar dapat pulang Tapi mana-mana jin yang dihantar daripada Bomo mana tu orang kata jin suruhan dia sampah nanti bawa keluar. Bawa sampah keluar. Tapi boleh makan. Kalau boleh makan dulu. Boleh dulu.
Okey, ada separuhnya macam jin suruhan ni. Penting kalau kita nak pulang dia balik, kita kena putuskan dia dengan tuan dia. Kalau kita tak putuskan dia dengan tuan dia, kita keluarkan dia, tuan dia panggil balik. Kalau kita nak panggil balik, tuan dia akan suruh balik, bukan masuk balik. So, kalau kita nak hantar dia balik ke tempat asal dia, ataupun kita nak apa yang dia nak keluar dia, kena putuskan. Ya, kalau makhluk itu, dia kata, kebanyakan makhluk yang dihantar ni, kadang dia tak suka. Dia tak suka buat kerja macam ni, sebab dia disuruh. So, mana-mana pengamal-pengamal perubatan ni, itu cara masing-masing lah, bagi saya lah. So, boleh-bolehnya, putuskanlah percayaan antara dia dengan tuan dia. Benda tu susah lah. Okey lah. Itu saja. Okey, jangan lupa. Share, like. Jangan lupa share dan like. Ada watan, ada apalah, share banyak-banyak ya, dan YouTube subscribe banyak Okey. Saya ni sebenarnya tak ada apa-apa pun orang kata saya tak hebat pun Yang hebat tu ada. Yang hebat tu hanya Allah saja Cuma kelebihan yang dibagi tu sebenarnya datang daripada Allah. Itu saja Kita hanya meminjam saja. Kita pinjam saja apa ilmu yang ada Itu saja. Okey, baik. Jangan lupa share share, like dan subscribe YouTube Rawatan Alternatif Al-Falaq Okey, Makcik macam mana? Ada perangan tekak pun tak ada tergatal rasa lega lah okey insyaallah dengan sebuah air buat limau nanti dapat berawal okey dan kalau anda di luar sana jangan malu, jangan segan saya tak akan orang pun ingat di situ ada WhatsApp link ada link WhatsApp tekan kalau kita nak bertanya nak apa ke salah insyaallah saya akan jawab kalau saya tak jawab tu maknanya saya sibuk tu, tapi pasti saya akan jawab saya akan balas okey, baik. Selalunya yang balas sebenarnya admin lah yang balas okey saja okey. Semoga kita berjumpa lagi okey. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.